Fokus khidmat terbaik, TMJ ingatkan ADUN supaya tumpu tanggungjawab dengan berkesan. Sumber dakwa tiada keperluan untuk Rafizi dan Nurul Izzah debat secara terbuka. 15 pemimpin PKR bahagian Masjid Tanah batalkan hasrat pengunduran. Lawatan ke Moskow, PM Anwar tercalar isu gurauan isteri kedua. Wanita MCA luah rasa bimbang kadar kelahiran etnik Cina menyusut. Mahkamah Tinggi Benar Permohonan KPN mulakan prosedur komitel ketiga terhadap Papa Gomo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail mengingatkan semua 56 ahli Dewan Undangan Negeri Adun di negeri supaya menumpukan tanggungjawab mereka dengan berkesan. Ditahnya, mereka perlu fokus memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat dan negeri kerana sekarang ini bukan musim pilihan raya negeri PRN. Bangsa Johor memerlukan adun yang bertanggungjawab dan berkesan untuk berkhidmat serta membantu negeri ini terus membangun serta meningkatkan taraf hidup rakyat Johor. Tarikh PRN Johor hanya akan ditentukan mengikut penggal pentadbiran negeri yang berakhir pada Mac 2027 bukan berdasarkan ramalan mana-mana parti politik. Sebelum ini beberapa pimpinan parti politik membuatkan jangkaan berhubung PRN akan berlaku awal tahun depan. Dalam pada itu Tunku Mahkota Ismail turut menzahirkan harapan agar DUN Johor terus menjadi medan perbincangan dasar dan penggubalan undang-undang yang matang bukan tempat untuk melepaskan emosi atau mencetuskan konflik politik Tiada keperluan untuk dua calon yang merebut jawatan timbalan presiden PKR berdebat secara terbuka. Memetik laporan Malaysia Kini, beberapa pemimpin akar umbi berpendapat, debat hanya membuka jurang lebih besar kepada perpecahan. Ketua PKR Kuala Terengganu, Azan Ismail, mengakui debat adalah antara budaya parti itu. Namun ia lebih sesuai bagi menghadapi PRU akan datang ketimbang pemilihan dalaman. Ketua PKR Titiwangsa Syed Padli Shah, Syed Osman pula berpendapat pentas debat di antara Rafizi Ramli dan Nurul Izzah Anwar akan menjadikan keadaan tidak adil jika diadakan. Sebagai penyandang jawatan timbalan presiden katanya, Rafizi tentu mempunyai kelebihan berbanding pencabar kerana sudah tahu selok belok pengurusan parti. Berdasarkan kedudukannya yang berada pada jawatan tersebut selama sepenggal, katanya pertembungan dalaman tidak menjadikan keadaan begitu terdesak untuk sampai ke peringkat berdebat bagi membuktikan kualiti yang ada pada kedua-dua calon. Sementara itu, ketua pemuda PKR Ruang Semaju Arif Isauddin turut berpendapat debat tidak perlu diadakan demi menjaga keharmonian parti. Kesemua 15 pemimpin PKR bahagian Masjid Tanah yang meletakkan jawatan semalam telah menarik semula keputusan tersebut dan menyatakan komitmen mereka untuk terus berkhidmat kepada parti. Menerusi sepucuk surat yang ditandatangani oleh timbalan ketua PKR bahagian Masjid Tanah Sunar Misran yang mendakwa mewakili 14 pemimpin lain dinyatakan bahawa kesemua mereka secara kolektif telah memutuskan untuk menarik semula peletakan jawatan tersebut. Surat bertarikh hari ini yang ditujukan kepada Setiausaha Agung PKR Usiah Saleh menyatakan keputusan menarik balik peletakan jawatan itu dibuat selepas rundingan dengan pelbagai pihak berkepentingan dan menilai semula keadaan di bahagian. Menurut Sunar, setelah mengambil kira pandangan pelbagai pihak khususnya rakan-rakan seperjuangan ahli akar umbi dan penilaian semula terhadap situasi semasa cabang dan perjuangan parti, beliau mewakili semua pimpinan yang dipilih dalam pemilihan dengan tersebut membuat keputusan menarik balik semua peletakan jawatan tersebut dan meneruskan tanggungjawab beliau dalam kapasiti sedia ada. Perkara ini turut disahkan Fuziah ketika dihubungi. Sementara itu, sumber PKR memberitahu FNT, ahli yang menghantar surat peletakan jawatan beramai-ramai itu kalah dalam pemilihan bahagian. Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan mengkritik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Susulan gurauan berkaitan isteri kedua yang dibuat semasa pertemuannya dengan Presiden Rusia Vladimir Putin dalam lawatan rasmi ke Moskow. Tindakan tersebut disifatkan sebagai kurang bijaksana dan tidak sensitif terhadap budaya tempatan sekaligus menimbulkan kecanggungan dari segi diplomasi. Katanya Datuk Sri Anwar patut malu kerana beliau yang mendakwa pakar budaya dunia tidak sedar Rusia negara Kristian Ortodoks yang mengharamkan poligamik. Anggota Parlimen Tasik Gulugur mendakwa Putin juga sengaja memperolok Datuk Sri Anwar dengan mendedahkan perbualan mereka. Wan Saiful juga berkata insiden itu menjadikan Malaysia bahan ketawa dunia. Dalam sidang media bersama semalam, Putin mendedahkan Datuk Sri Anwar bergurau padanya bahawa kerusi tahta ketiga selain kerusi SAR dan pemaisuri dalam Dewan Besar St. Andrew adalah untuk isteri kedua. Wanita MCA menyuarakan kegusaran bahawa penurunan kadar kelahiran dalam kalangan etnik Cina di Malaysia berpotensi mengubah secara mendasar kedudukan komuniti tersebut dalam landskap politik negara. Menurut data terkini Jabatan Perangkaan Malaysia, hanya 7350 bayi berketurunan Cina dilahirkan dalam tempoh 4 bulan pertama tahun 2025, mencatatkan penurunan sebanyak 8.6% sekaligus merupakan jumlah terendah dalam sejarah negara. Pengurusi Nasional Wanita MCA, Wong Yu Fong berkata, angka ini tanda amaran serius bahawa kita sedang berdepan krisis demografi, sosial dan budaya. Menurut Wong, jika trend ini berterusan, mereka bukan sahaja menyaksikan populasi yang semakin mengecil, tetapi berdepan kemungkinan besar menjadi kaum minoriti yang terpinggir di negara sendiri. Wong memberi amaran perubahan demografi ini berisiko mengganggu keseimbangan masyarakat majmuk yang menjadi teras kestabilan dan pembangunan Malaysia sejak merdeka. Gua mengakui punca utama kemerosotan kadar kelahiran ini, cabaran ekonomi yang dihadapi keluarga muda, kos sara hidup tinggi, pendidikan mahal, harga rumah tidak mampu milik, kekurangan pilihan penjagaan kanak-kanak, serta tekanan imbangan antara kerja dan kehidupan bagi wanita. Mahkamah Tinggi membenarkan permohonan Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein untuk memulakan prosiding komital ketiga terhadap penulis blog Wan Azri Wanderis berhubung permohonan maafnya pada 30 April lalu. Pesuruhjaya Kehakiman Gan Ten membuat keputusan itu selepas mendengar hujah Peguam Ra'am Kumar yang mewakili Razarudin pada pendengaran permohonan ex parte secara sebelah pihak hari ini. Mengikut notis permohonan ex parte yang difailkan semalam, plaintif memohon suatu perintah pengkomitan kerana menghina mahkamah. Menurut Razarudin, video dibuat naik defendan pada 1 Mei tidak menunjukkan kekesalannya melanggar injaksi mahkamah. Katanya ia juga memberi gambaran seolah-olah defendan berjaya memperdayakan mahkamah untuk menerima permintaan maafnya. Razarudin dalam permohonannya yang difailkan 5 Mei memohon agar Wan Azri dipenjarakan kerana menghina mahkamah. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.